Meskipun ketiadaan pemain utama S. Sivasankari, namun beliau percaya kemampuan dan kredibiliti dimiliki barisan pemain Kem Squash Kebangsaan, terutama musim bintang muda negara Aifa Azman dan Rachel Arnold. Squash, walaupun kita rasa agak kecewa Sivasankari tidak berada di sini, saya rasa squash mampu membuat kejutan. Ya, kita harap Aifa Azman dan juga kawan dia, saya lupa nama dia, Rachel. Boleh membuat satu kejutan, insyaAllah. Beliau turut memaklumkan sukan badminton dan terjun dilihat mampu menghadiahkan lebih daripada satu pingat emas di Birmingham. Secara keseluruhan, 6 pingat emas menjadi sasaran kontinjen Malaysia di sukan Commonwealth Birmingham 2022.